Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada murid-murid. Hari ini kita masuk aktiviti yang ketiga, latihan menggunakan buku aktiviti muka surat 61, bahagian banding dan sukat isi padu cecair. Selamat belajar. Kita menggunakan buku aktiviti jilid 2 halaman 61, aktiviti 3, isi tempat kosong dengan perkataan lebih daripada atau kurang daripada. Kita lihat dahulu soalan 1A. Isi padu cawan, ya, kurang daripada isi padu teko. Mudah saja sebagai bandingan, bekas yang itu bekas air yang besar boleh diisi air yang lebih banyak. Maksudnya isi padu bekas yang lebih besar lebih banyak berbanding daripada isi padu bekas yang kecil. Jadi lebih mudah, banyak air, banyaklah isi padu. Bekas yang besar boleh isi banyak air, maka boleh isi lebih banyak isi padu cecair di dalamnya. B. Isi padu kotak jus oren lebih daripada isi padu gelas. C. Isi padu botol air mineral kurang daripada isi padu balang besar. D. Isi padu cawan kurang daripada isi padu botol air mineral. E. Isi padu kotak jus oren lebih daripada isi padu botol kecil susu. Mudahnya, bekas yang besar, lebih besar bekas tersebut, lebih banyak isi padu cecair. Soalan yang kedua, aktiviti 3, halaman yang sama, 61. Warnakan bekas yang boleh isi banyak air. Mudah saja soalan yang kedua ini. Jika hendak isi banyak air, bekas tersebut mestilah lebih besar. Lebih besar berbanding bekas yang lebih kecil. Sama saja pada A, B, C dan D. Murid-murid cuma mewarna bekas air yang besar. A, mana bekas air yang besar? Ya, timba. B, mana yang manakah bekas air yang besar? Ya, gelas yang besar. Gelas yang besar boleh isi banyak air, cawan, gelas yang besar lah. Itu juga C, bekas mana lebih besar? Ya, bekas seperti periuk nasi, bekas yang besar tu. Jadi D, manakah bekas yang besar? Ya, botol air yang lebih besar. Kita pilih bekas yang lebih besar, maka itulah bekas yang boleh diisi air yang banyak, iaitu isi padu air yang lebih banyak berbanding bekas yang kecil. Jadi murid warnakanlah bekas yang besar tersebut pada A, B, C dan D. Warnakan satu bekas saja, bekas yang kecil jangan warnakan. Ini adalah hasil perbincangan jawapan yang kita bincang sebentar tadi. Harap murid dapat membuat jawapan dengan betul dan tulis dengan kemas di dalam petak kosong yang telah disediakan.
Kita sudah pun sampai di penghujung pengajaran dan pembelajaran secara PDPR bersama dengan cikgu. Cikgu harap murid dapat membuat tugasan pada hari ini. Sekian, terima kasih.